Dalam sejahtera, sekilas fakta 25 September bersama saya Lishani Balasendram. Antara berita utama hari ini, Rafizi beri peringatan kepada Anwar. Jeffrey Kitigan menafi ada kaitan skandal perlombongan. Singapura gantung mati Dacina Murti. Jangan ada jolo baru dalam kerajaan Madani. Itu amaran dari bekas timbalan presiden PKR Rafizi Ramli kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Dalam podcast bersama Kini TV, Rafizi secara terbuka merujuk kepada bekas setiausaha politik Anwar Farhaj Wafa Salvadoriza Mubarak yang dilihat mempunyai pengaruh besar dalam pelantikan dan urusan perniagaan. Uh, kalau kerajaan ini tidak berhati-hati, mm -mm. Uh, uh, ia akan terperangkap seperti mana juga kerajaan-kerajaan sebelum-sebelum hmm. ini Yang mana uh, you have hidden hands that are not accountable to the public Yang ini yang my appeal to Anwar Ibrahim hmm. Do not take the same route uh, Dengan mudah, oh saya tak ada kena-mengena uh, Dia bekas institusi so politik saya uh, Oh yang itu dia sebab bisnes partner dia begini Because we've gone through that route before kalau jadi apa-apa dan terbukti di kemudian hari dan sebenarnya saya rasa yang terpaksa menanggung beban itu adalah Anwar Ibrahim dan PKR sendiri which is a pity yeah. especially for PKR. Yeah. Anda boleh ikuti video penuh podcast ini di channel YouTube Kini TV dan Facebook Kini TV BM. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan skan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Berita seterusnya, ahli majlis tertinggi bersatu Wan Saiful Wan Jan mengesahkan terdapat usaha mengumpul akuan bersumpah SD baru-baru ini. Bagaimanapun, dia mendakwa naratif itu diputar belit pihak tertentu untuk mencemarkan niat sebenar. Bercakap kepada Malaysia Kini, Wan Saiful berkata dia akan menjelaskan kepada lembaga disiplin parti terlebih dahulu sebelum mengulas lanjut. Wan Saiful dikatakan disiasat bawah perkara 23 Perlembagaan Bersatu kerana ditakwa terlibat dalam pengumpulan ST berkenaan. Menjelang mesyuarat agung tahunan bersatu pada 9 September, ada cubaan beberapa pemimpin parti untuk menekan Presiden Parti Muhyiddin Yassin supaya menyerahkan teraju bersatu kepada timbalannya Hamzah Zainuddin. ST itu dikatakan mendapat sokongan 120 ketua bahagian bersatu yang menyokong Hamzah. <Suluh> Sementara itu, Lembaga Disiplin Bersatu hari ini terpaksa menangguhkan prosiding bagi memanggil Wan Saiful berhubung isu akuan SD itu. Menurut sumber bersatu penangguhan itu dibuat kerana tidak cukup korum berikutan ketidakhadiran seorang ahli panelnya. Selain itu, penangguhan prosiding itu juga dibuat susulan perkara itu menjadi tular di media sosial sejak malam semalam. Ia bagi memelihara kerahsiaan dan maruah parti itu. Tinjauan Malaysia kini di Ibu Pejabat Bersatu di Petaling Jaya hari ini mendapati tiada kelibat Wan Saiful serta panel lembaga disiplin. Timbalan Ketua Menteri Sabah Jeffrey Kitigan menafikan dakwaan dia menerima wang berkait lesen penerokaan mineral di Sabah. Presiden Star itu menjelaskan dia tidak benar-benar ingat pernah berbual dengan Albert Tay seperti dalam rakaman video. Bercakap kepada Malaysia Kini, Kitingan berkata, perbualan itu kelihatan mengenai sumbangan politik bertahun-tahun lalu sebelum pilihan raya tanpa sebarang bukti penerimaan. Kitingan juga berkata dia terkejut kerana perbualan peribadi dirakam secara sulit dan dipaparkan secara umum seolah-olah ia ada kaitan dengan skandal pelempongan. Beliau menegaskan ia tidak ada kena mengena dengan skandal pelombongan yang mengaitkan beberapa adun Sabah paru-paru ini. Semalam Albert T mendedahkan rakaman video perbualannya dengan Kitingan, didakwa RM1.78 juta ringgit telah diberikan kepada Ahli Parlimen Keningau itu dalam skandal pelombongan Sabah. Dalam pada itu Albert T mendedahkan surat sokongan oleh Jeffrey Kitingan untuk permohonan lesen melombong pasir di Pulau Balambangan. Pendedahan terbaru itu susulan kitingan, menafikan terbabit dalam skandal pelembungan dan menyifatkan dirinya sebagai conservationist atau individu yang menyokong usaha pemuliharaan alam. Surat itu didakwa bertarikh 25 April 2022 yang ditujukan kepada Ketua Menteri Sabah Haji Jinor. Ketika dihubungi untuk maklum balas mengenai surat yang didakwa itu, Kitingan sekadar menjawab, tiada komen. Dalam pada itu SPRM telah memulakan siasatan berhubung video 1.78 juta ringgit yang didedahkan semalam membabitkan Jeffrey Kitingan. Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki berkata dia telah mengarahkan Albert Te dan Kitingan untuk memberi keterangan. Untuk rekod video Kitingan sedang membincangkan rasuah pertama kali didedahkan pada Jun lalu. Te pada maklum balas terhadap kenyataan Azam mempersoalkan mengapa SPRM mengambil masa 90 hari untuk bertindak. Hukuman mati yang dikenakan ke atas K. Dachina Murti telah dilaksanakan petang tadi. Ini selepas ia ditangguhkan pada sebelah pagi tadi tanpa sebarang sebab. Peguam keluarga Dacina Murti and Surendran dalam satu kenyataan berang dengan keputusan Singapura yang tetap meneruskan hukuman itu. Katanya tiba-tiba pihak keluarga menerima maklumat yang amat mengejutkan dan sangat kejam iaitu untuk mengambil mayat Dacinamuti pada jam 3 petang. Menurutnya, tindakan Singapura tersebut menyalahi undang-undang dan tidak berperikemanusiaan. Dacinamuti, 39 tahun, dijadualkan dihukum mati hari ini kerana menyeludup 44.96 gram diamorfin ke Singapura. Dia ditahan pada 2011 dan dijatuhkan hukuman mati pada 2015. Pelaksanaan hukuman yang sepatutnya berlangsung 2022 ditangguhkan selepas dia mendapat penangguhan sementara susulan tindakan undang-undang terhadap kerajaan Singapura berhubung hukuman itu. Baik seterusnya jom kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. Pendedahan mengejutkan skandal pelombongan Sabah. Semalam ahli perniagaan Albert Day mendedahkan rakaman video perbualannya dengan timbalan Ketua Menteri Sabah Jeffrey Kitingan yang didakwa menerima bayaran 1.78 juta ringgit. Tinjauan Kini TV mendapati majoriti 86% berpendapat siasatan menyeluruh diperlukan untuk membersih nama pihak yang terlibat. Hanya 6% berasakan video pendedahan itu satu taktik politik untuk memburukkan pemimpin kerajaan negeri Sabah. Manakala 6% lagi beranggapan sukar untuk membuat kesimpulan berdasarkan dakwaan. Sebaliknya perlu bukti kukuh. Apa pula pendapat anda tentang pendedahan ini? Sila tinggalkan komen anda di ruangan yang disediakan di bawah. Sekilas Fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian saja daripada saya, Lishani Balasundram untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari KiniTV.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, Youtube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.